Aku bila dengar Encik Gubat dedah pasal isu PTD ni, aku tak berapa percaya sangat dengan Encik Gubat ni. Ha? Sebab sebelum ni dia pun ada dedah juga macam-macam isu. Tapi cuba kau tengok isu yang dia dedahkan sebelum ni. Semua ke mana? Semua ke Laut Cina Selatan. Lain-lain ha? sekali, dia didapati fitnah dan dia dikandaki mohon maaf. Kau tengok berapa ramai dia minta maaf sebab fitnah yang dia buat tu. Ada yang dia kena saman fitnah pun ada. Dan aku dengar cerita sampai hari ni ada yang dia tak mampu nak bayar pun ada disebabkan dia fitnah orang tu. Ha? Ni, lagi kau nak percaya cakap dia. Ni kawan-kawan dalam parti bersatu dia sendiri pun tak percayalah cakap cikgu Gubat ni. Tuduh cikgu Gubat ni memang kaki fitnah. Kita boleh percaya dengar cakap cikgu Gubat ni dah kenapa. Begitulah perangai cikgu Gubat. kaki fitnah ini. Tuan-tuan, dia bukanlah pejuang. Sebenarnya dialah liability kepada parti. Baru-baru ni dia main isu PTD lah. Ya. Ha, dia punya sembang gebang pasal dokumen rahsia tu. Dia kata, oh, ada seorang general ah ha, dengan isteri dia bersama dengan PTD pergi ke Jepun. Duduk tak duduk, dia keluar posting yang terbaru, dia minta maaf. Ha, rupanya general dengan isteri dia tu tak pergi ke Jepun. Kau bayangkan, dia sembang gebang dokumen rahsia. ah ha, tapi macam mana boleh silap? Ha? kal lepas tu suka-suka hati dia yang pergi ubah-ubah tu bukan dokumen rahsia lagi dah tu cikgu bad oi satu cikgu gubat, ah PTD ni dicutikan bukan bermaksud dia tu salah dan itu prosedur biasa dan aku sokong tau kalau SPRM ni siasat PTD ni tapi siasat setelus-telusnya. kalau terbukti dia bersalah bawa ke meja pengadilan mahkamah yang betul ni mahkamah yang betul pun tak masuk lagi Tiba-tiba dah tuduh seolah-olah ni PTD ni selaweng duit bersalah 100%. Peratus. Mahkamah mana dia bawa? Tu mahkamah dekat media sosial. Mahkamah media sosial ni memang lah. Ha? Siapa dia yang lawyernya? Lawyer pun cek gubat. Siapa yang bahagian siasatannya? Cek gubat. Siapa yang hakimnya? Cek gubat. Siapa yang putuskan hukumannya? Cek gubat. Dah lah sekali. Ha? Suruh pecat PTD. Aduh. Lepas tu kan siap bangga lagi. Ha? Sebab apa yang dia dedahkan tu dapat perhatian dunia. Siap masuk channel India, masuk dekat negara jiran. Kau sedar tak apa yang kau buat tu, Cikgu Bas? Ah, ha? Kau dah gugat tau keselamatan negara. Kau dah rosakkan imej institusi ketenteraan ni. Ah, ha? Macam tu yang kau beri maklumat dekat dia orang ni. Aku nak beritahu kat engkau, kurang-kurangnya kau hormatlah sikit. Ah, ha, Dekat ketua tertinggi ATM ni YDPA. Sedangkan dia lah yang bagi restu. Dekat siapa? Dekat uh, PTD. Ah, ha, Dekat PAT. Aku pun tak faham juga dengan Cikgu Bat ni. Mula-mula dia dedahkan dekat media sosial, lepas tu Azam Baki panggil dia, layan dia dia elok, suruh dia dedahkan dekat SPRM, dia SPRM siasat. Tiba-tiba ha, duduk tak duduk, dia pergi dedah pula, semula dekat media sosial ni, aku tak tahulah, ha, dia mungkin lah, dia ni, rasa dia lah yang terpaling pejuang, dia lah yang terpaling dedah ha, dekat viewer-viewer dia tu, dia nak rasa dia paling hebat. Lepas ni apa-apa yang berlaku, tu tanggungjawab dia lah, dia akan dipertanggungjawabkan lah. Lepas tu ada pula dakwaan kononnya PTD ni bagi kontrak dekat kawan-kawan dia. Eh, ha? Ni PTD tu bukan pegang pen, bukan dia luluskan semua projek yang besar-besar. Dia melalui beberapa tapisan, KSU, Lembaga Perolehan. Itu PDF yang bocor yang kononnya dokumen rahsia melibatkan uh, PTD dengan apa projek tu. Itu belum terbukti sahih lagi. Dia mahkamah yang sebenarnya yang putuskan hukuman bukannya mahkamah media sosial. Aku harap sangatlah YDPA dan juga menteri ataupun pimpinan-pimpinan bersatu ni yang masih nak jaga imej negara kita ni tolonglah tengok sikit cikgu Bad ni. Ah ha? sebab apa yang dia dedahkan ni benda yang sensitif tak sepatutnya dia dedahkan di media sosial. Ha? Ni kalau maklumat ni ha, jatuh ke tangan negara-negara asing ha, macam mana? Dia seronoklah. Kan? Dapat populariti, dapat like, dapat komen. Konon dia lah yang terpaling hero. Dedahkan isu ni. Tapi negara kita akhirnya tergadai lah.